kerajaan komited untuk menyediakan pendidikan yang berkualiti kepada segenap lapisan masyarakat. Sehubungan itu, Kementerian Pendidikan terus menjadi penerima peruntukan terbesar. Pada tahun 2019, sebanyak 60.2 bilion. Pada tahun 2020, sebanyak 64.1 bilion ringgit. Ini mencerminkan komitmen kerajaan untuk melabur demi masa depan anak kita. Kerajaan akan terus melabur dalam membina sekolah-sekolah baru selaras dengan peningkatan populasi penduduk. Walau bagaimanapun, pada masa lalu keadaan sekolah sedia ada sering diabaikan. Bagi memastikan sekolah-sekolah sedia ada menyediakan persekitaran pembelajaran yang lebih kondusif untuk anak-anak kita, kerajaan akan menambah peruntukan penyelenggaraan dan menaik taraf sekolah daripada RM652 juta ringgit seperti yang diumumkan dalam Belanjawan 2019 kepada RM135 juta ringgit pada 2020 seperti berikut. Sekolah kebangsaan RM300 juta ringgit. Sekolah jenis kebangsaan Cina RM50 juta ringgit. Sekolah jenis kebangsaan Tamil RM50 juta ringgit. Sekolah berasrama penuh RM50 juta ringgit. Maktab Sains Mara RM50 juta ringgit. Sekolah agama bantuan kerajaan RM50 juta ringgit. Sekolah mubalik RM50 juta ringgit. Sekolah tahfiz RM50 juta ringgit. Sekolah agama rakyat dan sekolah agama persendirian RM25 juta ringgit. Sekolah penduduk yang berdaftar RM25 juta ringgit. Sekolah menengah jenis kebangsaan RM20 juta ringgit. Sekolah menengah persendirian Cina RM15 juta ringgit. Kerajaan juga akan memberi tempuan kepada pembaik pulih sekolah dive dengan peruntukan sebanyak RM783 juta ringgit pada tahun 2020. Terutamanya di Sabah dan Sarawak. Tahun hadapan, kerajaan akan membina beberapa sekolah baru di Langkawi, di Ulu Langat, di Putrajaya, di Pasir Gudang, di Tumpat, di Marang dan juga di Johor Bahru. Bagi sekolah kebangsaan, peruntukan sebanyak RM23 juta ringgit akan disediakan untuk memastikan sekolah mempunyai kemudahan mesra orang kelainan upaya. Ini selari dengan dasar penolakan SIFA atau Zero Reject yang telah diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan di mana tiada kanak-kanak OKU dinafikan hak pendidikan disebabkan kelainan upaya mereka. Kerajaan juga akan meningkatkan jumlah bantuan pembayaran utiliti tambahan yang juga merangkumi pembentungan sebanyak RM12 juta ringgit sekaligus memberi manfaat kepada 2,000 sekolah bantuan kerajaan. Salah satu bidang fokus utama dasar pembangunan modal insan adalah dengan mengarus perdana TVET. Justru kerajaan akan meningkatkan peruntukan daripada RM5.7 bilion pada tahun 2019 kepada RM5.9 bilion pada tahun 2020 bagi program TVET, termasuklah pertama, memperkukuhkan lagi sinergi di antara sektor awam dan swasta menerusi peningkatan pembiayaan Pusat Pembangunan Kemahiran Negeri SSDC. Oleh itu, kerajaan akan memperuntukkan RM50 juta ringgit melalui Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran bagi membiayai kursus TVET yang dilaksanakan oleh SSDC, menggalakkan kerjasama industri yang lebih oleh Institusi Latihan Kemahiran Awam LKA dengan membenarkan LKA menggunakan lebihan hasil yang dijana daripada kursus TVET yang disediakan kepada industri untuk perbelanjaan seperti menaik taraf peralatan dan melantik tenaga pengajar daripada industri. Dan ketiga, menyediakan geran padanan berjumlah RM20 juta ringgit untuk menyokong kursus TVET yang direka khas untuk dilaksanakan dengan kerjasama industri. Ketiga, kerajaan akan memperluaskan laluan kerjaya graduan TVET untuk melanjutkan pengajian dan mendapatkan pekerjaan. Justru, rangkaian Universiti Teknikal Malaysia akan mula menawarkan kursus ijazah
untuk pelatih yang telah menamatkan pengajian dari kolej vocational pada tahun depan. Dan keempat, pembangunan sumber manusia berhad akan bekerjasama dengan industri untuk menyediakan latihan TVET dengan pekerjaan yang bersesuaian. Bagi tujuan ini, kerajaan akan menyediakan RM30 juta untuk melatih lebih 3,000 belia daripada keluarga berpendapatan rendah. Sebagai usaha untuk menggalakkan pembelajaran dewasa, KWSP akan memperluaskan skop pengeluaran bagi tujuan membiayai pendidikan di peringkat sijil, khususnya bagi program yang diakreditasikan selari dengan aspirasi 4.0 negara. KWSP juga sedang mengkaji untuk memperluaskan pengeluaran ini kepada ibu bapa dan pasangan pencarum. Di samping itu, kerajaan akan menyediakan grant RM20 juta yang akan dipanangkan dengan peruntukan RM20 juta daripada HRDF untuk menggalakkan golongan dewasa yang bekerja menduduki peperiksaan pensijilan profesional dalam bidang khusus berkaitan industri 4.0. Tuan Yang Di-Pertua, kerajaan akan terus memberi penekanan terhadap peluang pembelajaran di bawah MARA dan Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putera. Sasaran MARA tertumpu kepada Bumi Putera berpendapatan rendah dan tinggal di luar bandar dengan menyediakan pendidikan melalui institusi seperti Maktab Sains, Maktab Rendah Sains MARA, College Gap MARA dan Universiti Kuala Lumpur. Justru pada 2020, kerajaan akan memperuntukkan sejumlah RM1.3 bilion bagi institusi pendidikan di bawah MARA dan sebanyak RM2 bilion bagi membiayai pinjaman untuk 50,000 pelajar. Di samping itu, sebanyak RM192 juta juga diperuntukkan untuk program pensijilan profesional di bawah Yayasan Peneraju.